kencang sikit tak? Penuh tak? Lepas tu tuang balik. Kena tengok buka dia ni. Tadi dia bilang lah. Assalamualaikum guys. Bertemu lagi dalam channel saya. Daripada amatur untuk amatur. Kalau boleh, saya harapkan anda subscribe. Ya, all barrels atau tong drum saiz 200 liter. Apa yang kita nak buat hari ini? 5 persiapan mudah untuk kita siapkan BBQ set. Dalam lakaran ni, kita akan potong lebih kurang 120 degree angle untuk mendapatkan sudut yang menarik dan sesuai. Bahagian 120 degree tadi, kita akan jadikan dia sebagai penutup untuk BBQ set kita. Potongan tersebut adalah seperti di dalam gambaran lakaran ini. Dan seterusnya kita akan pasangkan kaki stand untuk BBQ set ni. Sebelum mula, kita siap-siap dulu dan kita dengar lagu klasik daripada Mozart. Oh, tapi sebelum tu, ini adalah bahan-bahan yang anda perlukan untuk persiapan BBQ set hari ini. Perkara pertama, ini adalah power tools yang kita akan gunakan untuk memotong drum. Cordless jigsaw dengan metal blade. Kita perlu buat tebukan menggunakan grinder supaya ada insert untuk kita masukkan metal blade ke dalam. Setengah orang mungkin menggunakan grinder sahaja untuk membuat potongan sampai komplit dan ia mungkin lebih cepat. Ia bergantung kepada individu sama ada mereka lebih familiar dengan tools yang mereka gunakan. Kedua alatan ini boleh memotong metal plate tapi bergantung kepada preference masing-masing. Jangan lupa pakai ear buff sebab agak bising sebenarnya. Sekarang kita buat Excel dulu. Dengan buatkan line dan menebuk lubang terlebih dahulu pada permukaan drum. Cutting jigsaw atas metal plate adalah lebih sesuai di atas permukaan yang rata dan tidak bergerak atau ada risikonya. Ini adalah akibat kickback. See? Sebab dia sudah beralun-alun mengikut kata abun dia dah beralun. Jadi kickback tu kita perlu berjaga-jaga dan berhati-hati. Kena tegak sini. Metal blade yang ada telah patah, jadi kita terpaksa menggunakan grinder untuk komplitkan pemotongan sampai habis. Inilah hasilnya guys. Setelah kita lepas yang pakai so tu okey kot. Cuba test tangan. Seterusnya, setelah pemotongan tadi selesai, perlu diingatkan yang kita perlu canai atau tumpulkan bahagian tajam hasil dari pemotongan asal. Langkah berikutnya, kita akan buatkan base stand untuk BBQ set kita.
Seterusnya kita akan membuat pemotongan untuk besi rangka. Dalam kerja-kerja ni tools yang saya gunakan amat membantu dan very useful in order to do some minor cutting. Okey, besi rangka yang saya gunakan ini asalnya adalah daripada anti-climbing fence yang mana kita reuse semula untuk penggunaan BBQ. BBQ set ni telah siap. Dari segi rupa minta maaf, tapi dari segi function harapnya 100% berfungsi. Teknik pembakaran sebelum digunakan ini untuk menghapuskan sisa-sisa residual yang mungkin ada pada tongdang tersebut. Produk ni telah ready untuk diguna pakai. Best part dari produk ini dan momen-momennya adalah selepas ini. Okay, masakan pertama. Supaya untung pakai washer. Tak ada enjin. Tak ada pakai enjin buat kereta ni. Lepas BBQ tengok enjin washer. Tapi kecewa sebab rupanya washer tak ada enjin. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place, singing we will rock you, we will rock you, we will rock you. Okay bro, terima kasih kerana menonton. Sila support dengan subscribe channel saya.